semua harapan bersama. Sekira kau larut dalam hati, aku menanti bayangmu ini. Andai engkau nyata dalam mimpi, ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mentari jingga menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan menemani di saat malammu. Ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Yeah, right. Itu dia persembahan pembukaan daripada Azlan The Typewriters. Pembukaan untuk wanita hari ini, hari Isnin. Jangan khianati aku sebentar saja tadi. Dan sekarang anda bersama dengan Fahrin and the Sugi. Ya, dan jangan kami terus setia bersama kami sepanjang 1 jam ini. Dan lagu dari Azlan and the Typewriters itu, Jangan Khianati Aku, kini berada di carta music. Jadi terus mengundi untuk lagu mereka supaya boleh terus maju ke AJM. Ya, thank you. Okey, tapi cukup istimewa kita di Wanita hari ini kerana untuk pembukaan ini kita akan bawakan anda 2 lagu. Bukan lagu itu saja tadi, tapi ada 1 lagu yang akan dipersembahkan secara eksklusif sebentar saja lagi oleh Azlan dan seorang lagi artis yang cukup istimewa. Kita persilakan. Kita nak jemput Yoni Boy. Silakan. Apa khabar? Okey. Apa khabar? Apa khabar Yoni? Alamak. Okey. Baik, kenapa saya katakan eksklusif? Sebentar saja lagi mereka akan menenangkan lagu ke labu. Ya. Tapi kita tak nak bercerita panjang, kita tanyakan pada Tuan Empunya Badan untuk bercerita mengenai lagu ini. Silakan. Okey, sebuah lagu kelabu yang mana sekarang ni kita tengah sedang berkempen untuk anti-bully lah. Yang mana anti-bully ni bila rata-rata kita tengok sekarang masyarakat ataupun generasi baru ni, mungkin diorang terlupa yang bully itu adalah bahaya sebenarnya. Sebabnya itu juga boleh punca orang bunuh diri pun boleh jadi kat situ sebabkan bully. So dalam masa PKP, kita rekod masa PKP Masa PKP dalam beberapa hari tu bila saya dah dengar lagu, sebelum tu lagi saya dah dengar lagu kelabu tu. Jadi bila dah dengar, saya kaji, saya rasakan lagu ni kekuatannya pada melodi dan lirik dia tu. Macam saya bagi statement sebelum ni, kalau saya guru bahasa Melayu, saya akan letak
point A lah kat situ. A+. So ini tuan Dan A komposer plus dia. ni ada diberi untuk Yoni lah sebab Yoni lyricist untuk lagu lyricist dengan lagu tu ni. juga. Okey, Yoni boleh kongsikan mana dapat inspirasi nak tulis liriknya ataupun pernah tak budak-budak orang kata youngsters lah kan DM Yoni bercakap mengenai kes-kes bully yang mereka hadapi, mana dapat inspirasinya? Itu ada juga salah satu sebab, and then also saya pun ada pengalaman sendiri. Okey. Dibuli lah kan. Jadi selalunya lagu ni macam diary saya. Okey. So jadi apa-apa saya nak luahkan dekat lagu lah saya tulis. Okey. Selain daripada itu juga kita ada video klip di belakang ni. Okey, mungkin inspirasi untuk membuat video klip ini apa kisahnya yang boleh dikatakan tentang lagu ini juga? Okay, so ini video klip ni dia macam menunjukkan mental punya bully. Dia macam bully tak semestinya fizikal, bully tak semestinya macam Dia boleh secara halus pun boleh mental. Betul. Okey, Yoni, sebelum tu saya nak tanya juga pendapat Yoni tentang sekarang ni bully. Kalau dulu kita cakap zaman dulu bully tu fizikal dan sebagainya, tapi sekarang cyberbully. Jadi apa pendapat Yoni dengan Azlan tentang ni? Okey. Cyberbully pendapat saya sebenarnya dia adalah lagi keras daripada bully yang fizikal ni sebab dia mengganggu otak kan. Jadi bila perasaan seorang dibuli, mental dia boleh jadi sampai ke level mental disorder kat situ. Boleh berkecai. Bahaya sekali, Bahaya. bunuh diri. Betul So tu, adik-adik Fahrin. semua jangan bully kawan-kawan. Dan kalau kita lihat di YouTube, lagu ni mendapat sambutan yang cukup orang kata baguslah daripada peminat-peminat anda berkata yang lagu ni deep, message-nya memang sampai. Dan di sini Yoni, apakah message Yoni pada mereka yang mungkin belum lagi mendengar lagu ini dan message pada Azlan juga. Sedikit pada Yoni, sedikit pada Azlan. Okey, Yoni dulu. So kepada siapa yang belum mendengarkan lagu Kelabu ni, sila dengar lagu ni and then tolong macam mana nak kata? Hayati liriknya. Hayati composing lagu tu macam mana. The whole song. Jadi kalau mereka nak menyaksikan, cari saja di YouTube Kelabu, Yoni Boy dan juga Azlan. Okey, baik. Mungkin Azlan, sedikit daripada Azlan. Okey, kepada semua peminat saya Azlan Writer dan Yoni Boy, teruskan menyokong lagu Kelabu dan kepada semua sekali peminat muzik tanah air, terus support. Jangan give up support. Baik, kita terus bersama dengan Yoni Boy dan juga Azlan dengan lagu mereka Kelabu. Silakan. Tidak mahu hanya kata-kata di buku. Ku tak kurangkan janji jari liraku keluh. Ku hanya mau rasai diriku dipeluk. Ku sediakan payung untuk engkau berteduh. Maafkan salah silap, ku tahu yang aku ni bersalah. Ku hanya mahu jadi tempat untuk mengaruh kau susah. Walau hanya mampu berdiam, walau hanya mampu mendengar isi hati kau aku selam. Janji sifat kau tak berpagar. Hatiku sedih, jiwaku risau, mataku rindu memandang engkau. Aku coba untuk aku tahu kau mahu ku senyum, tapi hati ini semakin mendung tanpamu. Tanpamu, ku tidak mau hanya kata-kata di buku. Ku tak kurangkan janji jari liraku. Ku hanya mau rasai
biarkan payung untuk engkau berteduh.